الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناما يا محمد مؤس daripada kelas 2 harmoni. Hari ini saya akan menerangkan serba sedikit tentang pendidikan Islam tingkatan 3 KSSM pelajaran ke-18 iaitu Aidilfitri dan Aidiladha. Perkara-perkara yang akan kita pelajari pada hari ini ialah maksud Aidilfitri dan Aidiladha. Amalan sonat semasa menyambut hari raya kaifiyah solat sunat hari raya dan khutbah hari raya rukun-rukun khutbah dan syarat sah khutbah hari raya dan yang terakhir sekali ialah hikmah pensyariatan hari raya yang pertama, marilah kita lihat apakah maksud Aidilfitri dan Aidil Adha. Aidilfitri merupakan hari raya umat Islam yang disambut pada satu syawal, manakala Aidil Adha merupakan hari raya umat Islam yang disambut pada 10 Zulhijjah. Yang kedua, marilah kita melihat amalan sunat semasa menyambut hari raya. Yang pertama ialah menghidupkan malam raya dengan bertakbir dan membesarkan Allah dan berdoa. Seterusnya, memakai pakaian yang terbaik, bersih dan cantik. Seterusnya ialah mandi sunat hari raya memakai wangi-wangian bagi lelaki ketika keluar untuk menunaikan solat hari raya. Seterusnya, datang awal ke masjid, pergi dan balik dari tempat solat melalui jalan yang berlainan. Dan bila hari raya Aidiladha, kita disunatkan untuk makan selepas menunaikan solat sunat hari raya. Manakala bagi hari raya Aidilfitri, kita disunatkan makan sedikit makanan sebelum menunaikan solat sunat hari raya. Ketiga, kaifia solat sunat hari raya dan khutbah hari raya. Marilah kita lihat dari aspek yang pertama, yaitu kaifia solat sunat hari raya. Yang terdiri daripada, pertama, niat. Bagi niat, kita boleh bahagikan kepada dua juga, yaitu niat menjadi imam ataupun makmum. Jadi lafaz niat solat sunat Aidilfitri ialah bagi imam usolli sunnata idul fitri rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Bagi makmum usolli sunnata idul fitri rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Bagi lafaz niat solat sunat Aidil Aidil Adha jika kita menjadi imam, kita hendaklah membaca usolli sunnata idul adha rakataini imaman lillahi ta'ala bagi makmum usolli sunnata idul adha rakataini makmuman lillahi ta'ala. Kedua, takbiratul ihram. Bagi rakaat pertama, kita hendaklah membaca doa iftitah dan takbir sebanyak tujuh kali. Setiap takbir dipisahkan dengan bacaan tasbih. Rokaat yang kedua, kita bertakbir sebanyak lima kali setiap takbir dipisahkan dengan bacaan tasbih. Yang ketiga, membaca surah Al-Fatihah. Pada rakaat pertama, selepas sahaja kita habis membaca surah Al-Fatihah, kita boleh membaca surah Al-A'la atau surah-surah yang lain. Bagi rakaat yang kedua, apabila kita telah selesai membaca surah Al-Fatihah, kita boleh membaca surah Al-Ghoshiyah atau surah-surah yang lain. Yang keempat, menyempurnakan rukun-rukun yang lain sehingga memberi salam. Kita beralih kepada aspek yang kedua yaitu kaifiyah khutbah hari raya. Yang pertama, kita disunatkan berkhutbah dengan dua khutbah selepas selesai solat. Yang kedua, dia lakukan selepas solat hari raya. Yang ketiga, sunat dimulakan dengan sembilan kali takbir pada khutbah pertama dan tujuh kali takbir pada khutbah kedua. Yang keempat, menunaikan rukun-rukun khutbah. Kita beralih kepada yang keempat, yaitu rukun-rukun khutbah dan syarat sah khutbah. Bagi rukun khutbah, kita hendaklah memuji Allah sekurang-kurangnya menyebut Alhamdulillah, berselawat ke atas Nabi, berpesan supaya bertakwa kepada Allah, sekurang-kurangnya menyebut Ittaqullah. Seterusnya membaca Sekurang-kurangnya satu ayat daripada Al-Quran pada salah satu daripada dua khutbah dan berdoa untuk orang-orang yang beriman pada khutbah yang kedua. Seterusnya kita beralih kepada syarat sah khutbah. Khutbah hendaklah disampaikan selepas solat hari raya. Selain itu, rukun khutbah disampaikan dalam bahasa Arab berturut-turut antara dua khutbah khatib hendaklah seorang lelaki, khatib suci daripada hadas kecil dan hadas besar serta menutup aurat. Seterusnya, khatib berdiri jika mampu. Seterusnya, kita beralih kepada yang terakhir, yaitu hikmah pencariatan hari raya. Kita hendaklah membesarkan Allah atas kurniaan nikmat. Iman dan Islam Selain itu, sebagai tanda bersyukur daripada seorang hamba terhadap penciptanya dan kita dapat melahirkan rasa kegembiraan merayakan hari kebesaran Islam. Selain itu, kita juga dapat mengeratkan silaturahim antara anggota keluarga, mengeratkan ukhuwah sesama umat Islam, dan kita dapat peroleh nasihat dan pengajaran melalui khutbah yang disampaikan. Itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih.